Perhatian kepada tuan-tuan dan puan-puan. Pengumuman mengenai pengisytiharan darurat telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia pada 12 Januari 2021. Antara intipati pemakluman darurat ini adalah darurat yang diisytihar bukan satu bentuk rapasan kuasa tentera. Perintah berkurung juga tidak akan dilaksanakan. Darurat ini juga perlu untuk dilaksanakan bagi mengekang penularan COVID-19 daripada menjadi lebih serius. Rakyat diminta kekal tenang dan memberikan kepercayaan penuh kepada kerajaan bagi membendung COVID-19 dengan lebih berkesan. Untuk maklumat lebih lanjut, sila layari laman web www.mkn.gov.my. Terus komited budayakan norma baharu. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Kita mesti menang. Hashtag kita jaga kita. Mesej ini dibawakan oleh Jabatan Penerangan Malaysia.